Writing names in English. Ansika. Amrita. Ankita. Kamla. Kamal. Kushal. Kausal. Kiran. Kusum. Kavita. Kumud. Komal. Kushbu. Gayatri. Gunjan. Kamna. Ranjan. Mangal. Ankit. Naveen. Suraj. Shivani. Janvi. Devika. Aditi. Kiara. Krishna. Javed. Bavita. Samira. Anokhi. Avika. Akshara. Avani. Anjali. Anjani.
Mukesh. Yogya. Ratna. Sabhya. Drishti. Chart. Lalita. Nandita. Bhanvi. Rupal. Rupam. Rasini. Tanuj. Ashish. Amrita.